Assalamualaikum, salam keluarga Malaysia. Anda bersama saya, Saiz Amsuddin dalam Pastikan Sahih edisi Jumaat 14 Oktober 2022. Peringatan bersama buat keluarga Malaysia, penyebaran berita palsu merupakan satu kesalahan di bawah Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Ayuh bersama-sama kita terapkan budaya tidak pasti jangan kongsi dalam usaha memberi kesedaran kepada orang ramai tentang kesan buruk menyebarkan berita palsu. Ayuh. Baik, kita akan mulakan dengan segmen sahih terlebih dahulu. Orang ramai dinasihatkan supaya tidak terpedaya dan berhati-hati dengan hebahan di akaun Facebook palsu Malaysian Immigration Department yang menggunakan logo Jabatan Imigresen Malaysia dan kenyataan media yang menggunakan nama Ketua Pengarah Imigresen. Sila rujuk portal imi.gov.my dan Facebook rasmi Jabatan Imigresen Malaysia untuk sebarang maklumat lanjut. Baik, polis menafikan terdapat kes penculikan atau cubaan menculik seorang kanak-kanak di daerah ini seperti yang tular menerusi satu rakaman suara di aplikasi WhatsApp. Ketua Polis Daerah Alu Gajah, Superintendent Arshad Abu berkata, hasil semakan, mesej rakaman suara palsu yang meminta masyarakat menyalurkan maklumat berkaitan penculikan itu tular sejak 2016 dan kembali diulang siar, pihak tidak bertanggungjawab. Rakaman suara itu mendakwa kanak-kanak terbabit diculik dan dilarikan menggunakan proton iswara warna putih dan bercermin gelap dari pengkalan ke Melaka pindah. Mesej itu juga mendakwa pihak berkuasa sedang mengesan kanak-kanak dan kenderaan terbabit serta meminta orang ramai membuat laporan polis jika mengetahuinya. PDRM telah mengesahkan tidak menerima sebarang laporan berkaitan penculikan setakat ini dan mesej itu tidak betul serta dipercayai sudah tersebar sejak 5 hingga 6 tahun lalu. Menurut kenyataan Bursa Malaysia, dengan menggunakan saluran telegram, skamer menyalahgunakan nama dan logo Bursa Malaysia untuk memperdaya orang awam. Skamer kemudian mempromosikan skim cepat kaya dalam bentuk pelaburan untuk mendapatkan dana daripada peserta. Untuk pengetahuan anda, Bursa Malaysia sama sekali tidak mengiktiraf atau memberi kebenaran untuk aktiviti tidak berlesen seperti ini. Jika anda jika anda menemui saluran telegram lain yang menggunakan nama Bursa Malaysia, semak dan sahkan dengan Pusat Khidmat Bursa Malaysia di talian 0327320067 atau email bursa to you Anda juga boleh menyemak dengan senarai amaran pelabur melalui Suranjaya Sekuriti Malaysia sebelum melabur. Baik di sini, TNB ingin menasihatkan orang ramai supaya tidak menyebarkan maklumat palsu yang tulang mengenai amaran awal kemungkinan empangan kenyir pecah. Ia boleh menimbulkan situasi panik di kalangan orang ramai. Agensi Pengurusan Bencana Negara, NADMA, dalam kenyataan mereka pada 2 Oktober 2022 Menyatakan bahawa berita tular tersebut adalah berkaitan latih amal pelan tindakan kecemasan empangan kenyir pada 26 dan 29 September 2022 yang lalu. Latihan amal atau drill tersebut turut disertai jawatan kuasa pengurusan bencana negeri Terengganu, TNB dan Natma untuk memperkemas dan meningkatkan tahap kesiapsiagaan semua agensi termasuk orang awam untuk memahami tindakan yang perlu diambil terutamanya menjelang musim monsun timur laut November ini. Untuk makluman anda, semua empangan Kenyir masih dalam keadaan selamat dan terkawal serta pihak TNB sentiasa memantau paras air di empangan tersebut. Baik, pada tarikh 29 September 2022, bilik kawalan IPD Ampang Jaya telah menerima panggilan MER 999 atau kejadian melarikan orang dan dibawa masuk dalam sebuah kereta jenis Velfire berwarna putih siasatan mendapati mangsa merupakan seorang lelaki tempatan berusia 38 tahun, seorang ahli perniagaan yang mana sebelum kejadian telah pergi makan seorang diri ke restoran berkenaan. Semasa di dalam restoran berkenaan, telah datang sekumpulan suspek dipercayai lelaki tempatan yang telah menarik dan memaksa mangsa masuk ke dalam kereta Velfire Putih. Mangsa menjerit meminta tolong dan cuba untuk melepaskan diri namun tidak berjaya. Mangsa telah dilarikan menaiki kereta Velfire dari tempat kejadian. Pada hari yang sama, pada pukul 10.45 malam, mangsa telah hadir ke IPD Ampang Jaya dipercayai mangsa telah dilepaskan di daerah Kelang selepas kejadian. Mangsa mengalami beberapa kecederaan luka di bahagian kaki dan muka akibat kejadian dan telah mendapat rawatan di Hospital Ampang. Dia percaya punca kejadian akibat masalah hutang dengan pihak majikan. Dalam kejadian ini juga turut tular di laman sosial WhatsApp tentang kejadian berlaku yang melibatkan sebuah kenderaan Toyota Vellfire berwarna putih. Usaha mengesan suspek yang telah dikenal pasti sedang giat dijalankan. Menurut kenyataan media polis termeluh, pada 28 September 2022, lebih kurang 8 pagi, Ibu Pejabat Polis Daerah Termeluh Pahang telah mengesan satu posting yang dikongsi oleh pemilik akaun Aisyah Echa di laman sesawang Facebook. Termeluh dan mentakap mengenai berita kejadian cubaan colik di dalam daerah termeluh, iaitu di kawasan mentakap Siasatan awal telah dijalankan dan mendapati kejadian yang diwar-warkan itu adalah tidak benar dan hanyalah suatu salah faham. Semasa kejadian, terdapat satu motokar bercermin gelap yang diletakkan di hadapan kawasan rumah berkenaan. Tujuan pemilik motokar terbabit adalah untuk menukar peralatan dapur gas di rumah jirannya. Keadaan kenderaan yang diletakkan di situ telah menimbulkan rasa curiga dan dikuatiri digunakan bagi tujuan pencolekan. Pemilik akaun Facebook Aisyah Echa telah pun memohon maaf atas salah faham yang berlaku. Menerusi posting terbarunya di laman Facebook serta menafikan kejadian colik tersebut. Baik, Polis Diraja Malaysia PDRM telah mengesan sebaran mesej palsu di media sosial meminta masyarakat berwaspada berkaitan kejadian penculikan melibatkan sekumpulan kanak-kanak. Kanak-kanak ini dikatakan diberi bahan telarang yang menyebabkan mereka tidak mampu bercakap untuk memudahkan mereka dilarikan menaiki lori ayam ke negara jiran bagi tujuan pemindahan organ. Mesej tersebut juga mendakwa pihak berkuasa telah melakukan pemeriksaan ke atas lori berkenaan dan menjumpai enam orang kanak-kanak. Orang ramai dinasihatkan untuk tidak mudah percaya dan menyebarkan berita-berita yang tidak berasas serta tidak ditentukan kesahihannya. Mana-mana individu dikesan menyebarkan sebarang berita palsu boleh disiasat dan didakwa mengikut Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 atas kesalahan penggunaan tidak wajar kemudahan rangkaian. Saya makan mendapati bahawa isu ini pernah tular pada tahun 2018 seperti yang telah diterbitkan di pautan yang tertera di kaca TV anda sekarang. Baik, tinjauan kesihatan dan morbiditi kebangsaan NHMS 2019 mencatatkan prevalent obesiti di kalangan orang dewasa berusia 18 tahun ke atas adalah 19.7%. Manakala 30.4% mengalami berlebihan berat badan. Ini memberi maksud bahawa satu daripada setiap dua orang dewasa Malaysia iaitu 50.1% berlebihan berat badan dan obes. Daripada jumlah tersebut, masalah obesiti di kalangan penjawat awam yang bekerja di agensi jabatan kerajaan mencapai 41.4%. Lebih mengejutkan, Wilayah Persekutuan Putrajaya merupakan negeri yang tertinggi dengan masalah obesiti di kalangan orang dewasa iaitu sebanyak 45.8%. Justru menyedari situasi yang kian meruncing, Kementerian Kesihatan Malaysia telah mewujudkan program pengurusan berat badan Trim and Fit, iaitu satu program intervensi pengurusan berat badan yang dijalankan mengikut setting tempat kerja bagi memberi peluang kepada penjawat awam berlebihan berat badan serta obes menurunkan berat badan secara sihat dan selamat. Program ini telah dilaksanakan sejak tahun 2012. Program pengurusan berat badan Trim and Fit ini dapat dilaksanakan di setiap kementerian atau jabatan sebagai salah satu program yang pastinya memberi impak yang tinggi bukan sahaja dari segi kesihatan tetapi juga meliputi aspek fizikal, mental, motivasi dan keyakinan diri. Program Trim and Fit ini juga adalah pilihan terbaik dengan sokongan serta khidmat teknikal yang diberi secara percuma bahagian pemakanan KKM adalah besar harapan Kementerian Kesihatan agar program ini dapat dilaksanakan di semua kementerian dan jabatan bagi meningkatkan taraf kesihatan penjawat awam. Datuk Seri Hamzah Zainuddin, Menteri Dalam Negeri telah mendengar taklimat keselamatan dan persediaan menghadapi banjir monsun Timur Laut yang disampaikan sendiri oleh Pengarah Keselamatan Dalam Negeri dan Ketenteraman Awam KDNKA Polis Diraja Malaysia PDRM, CP Datuk Seri Hazani Ghazali. Berdasarkan talimat yang diberikan, Kementerian Dalam Negeri melalui jawatan kuasa koordinasi penguatkuasaan bersepadu JKPB berpuas hati dengan persediaan dan kesiapsiagaan aset-aset strategik dan anggota PDRM yang boleh diatur gerak khusus bagi menghadapi bencana banjir besar pada bila-bila masa. PDRM akan dibantu oleh jabatan dan agensi di bawah KDN yang lain seperti Jabatan Sukarelawan Malaysia RELA dan Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM. Datuk Seri Hamzah Zainuddin ingin memberi peringatan kepada seluruh rakyat yang akan terkesan akibat bencana banjir untuk sentiasa berada dalam keadaan bersiap sedia, sentiasa berwaspada dan bertindak mengambil langkah sewajarnya bagi mengelakkan perkara yang tidak diingini berlaku. Beliau juga ingin mengingatkan orang ramai supaya patuh kepada arahan pihak berkuasa bagi melancarkan operasi bantuan dan menyelamat mangsa-mangsa banjir. KDN sentiasa komited dalam memantau dan memberi bantuan kepada mana-mana pihak yang memerlukan bantuan kecemasan semasa banjir. Orang ramai yang ingin mendapatkan maklumat berhubung situasi banjir boleh menghubungi Pusat Kawalan Malaysia MCC PDRM di talian 0322 66 333 0322663444 dan juga 0322663451 atau talian Mers 999 Tindakan susulan ke atas kes tular baru-baru ini, satu lelaki yang memandu motoka sambil tisyaki menghisap gam pada 7 Oktober 2022 pada pukul 4 petang, terkesan satu video berdurasi 17 saat dimuat naik oleh pemilik akaun Instagram Zalif Siddiq yang memaparkan kejadian di mana dakwaan pasangan menghisap gam ketika memandu. Kejadian tersebut berlaku dipercayai di lebuh air keruh menghala ke bandar Melaka pada tarikh dan masa yang tidak dikenal pasti. Susulan daripada kes ini satu tindakan risikan telah dibuat oleh bahagian siasatan penguasaan trafik daerah Melaka Tengah. Pada 8 Oktober, lebih kurang jam 11 malam telah pergi ke kampung Bukit Peguh, Pernu, Melaka dan berjumpa dengan pemilik kenderaan seorang lelaki Melayu untuk membuat pemeriksaan ke atas motoka yang diviralkan pemandu dan dua penumpang telah dikesan dan dibawa ke balai polis trafik Melaka Tengah untuk tindakan selanjutnya. Hasil saringan air kencing pemandu dan penumpang hadapan didapati negatif. Satu kertas siasatan telah dibuka di bawah peraturan 17 kaedah-kaedah lalu lintas 1959 kerana kesalahan kedudukan pemandu semasa memandu tidak membolehkan kenderaan dikawal dengan sempurna. Kertas siasatan akan dirujuk kepada timbalan pendawar raya untuk tindakan selanjutnya. Pihak polis menyuruh kepada masyarakat agar sentiasa menyalurkan sebarang maklumat berkaitan kejadian yang menyalahi undang-undang dalam usaha membantras kejadian jenayah dan memastikan keselamatan serta ketenteraman terpelihara. Baik saudara-saudari, kita akan berhenti berehat seketika dan akan kembali selepas ini. Ha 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 Baik kita ke segmen seterusnya segmen semasa. Baik Sabah milik Malaysia dan tidak akan diserahkan kepada Filipina. Sabah juga tidak akan diserahkan dan berada di bawah pentadbiran Filipina dan kerajaan akan terus mempertahankan kedaulatan wilayah Malaysia itu. Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Menteri Parlimen dan Undang-undang Datuk Seri Dr Wan Junaidi Tuanku Jaafar berkata bagi soalan yang dikemukakan, Ahli Parlimen Kota Kinabalu Chan Fong berhubung isu pertikaian timbang tara tuntutan sulu di persidangan Dewan Rakyat pada 6 Oktober lalu. Menurut Wan Junaidi, final award Mahkamah Arbitrasi Paris berjumlah 14.92 bilion ringgit yang dianugerahkan kepada waris Kesultanan Sulu merupakan tuntutan peribadi dan bukannya tuntutan oleh kerajaan Filipina. Tuntutan itu adalah provokasi dan pelanggaran ke atas kedaulatan serta kepentingan ekonomi Malaysia di peringkat antarabangsa. Pihak berkenaan juga menggunakan mekanisme undang-undang antarabangsa persendirian untuk menyerang kepentingan kedaulatan Malaysia di luar negara. Proses tersebut bukan sahaja disalahguna dan ia merupakan provokasi ke atas kedaulatan dan kepentingan Malaysia. Wan Junaidi berkata demikian melalui satu kenyataan media yang dikeluarkan kementeriannya bagi menjelaskan pendirian Malaysia terhadap tindakan oleh pihak yang mendakwa waris Kesultanan Sulu. Battersea Power Station, pembangunan milik sepenuhnya syarikat Malaysia yang akan dibuka secara rasmi kepada orang awam hari ini. Pembukaan fasa kedua projek pembangunan bercampur itu bakal melakar sejarah dan menandakan satu lagi pencapaian penting buat negara di peringkat global. Hampir 40 tahun selepas operasinya ditamatkan, kini Battersea Power Station akan menjadi satu lagi projek ikonik di kawasan Selatan London hasil pembangunan daripada konsortium pelabur Malaysia. Saim Dabi Property dan SP Setia Berhad masing-masing mempunyai pegangan 40%, manakala 20% lagi dimiliki kumpulan wang simpanan pekerja KWSP. Battersea Power Station terletak di tebing selatan Sungai Thames. Dan juga Battersea Power Station Development Company pula bertanggungjawab menguruskan pembangunan projek yang terletak di tebing selatan Sungai Thames. Projek pembangunan semula dan baik pulih bangunan yang dahulunya membekalkan 1.5 daripada tenaga elektrik ke kota London yang dimulakan sejak tahun 2014. Penyedia perkhidmatan telekomunikasi diingatkan agar memberi kerjasama penuh kepada Suruhanjaya Pilihan Raya SPR bagi memastikan liputan capaian internet di pusat mengundi dan pusat perjumlahan undi semasa pilihan raya umum adalah baik. Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa berkata langkah itu perlu supaya SPR dapat melaksanakan tugas dengan baik selain memastikan pelaporan berita dari lokasi berjalan lancar. Kita telah minta supaya MCMC membuat semakan uh, tahap dan kapasiti uh, internet terutama sekali pusat penjumlahan undi sama ada di peringkat PDM, pusat daerah peringkat daerah undi dan tempat pusat penjumlahan undi. Jadi line internet itu satu perkara yang sangat penting. Individu yang positif COVID-19 dengan tahap kesihatan yang tidak kritikal akan dibenarkan mengundi dalam PRU ke-15. Bagaimanapun, mereka perlu patuh semua SOP yang akan ditetapkan Suranjaya Pilihan Raya SPR. Yang kes positif tak kritikal boleh mengundi dengan syarat... Patuh pada SOP. Uh, jangan, jangan lupa dengan syarat SOP lah antara dia pemakaian uh, pelutup muka, uh, uh, pakai uh, peni shield. Uh, ini, ini yang penting lah, yang, uh, ataupun uh, yang SP uh, sanitizer dan sebagainya. keutamaan menunaikan ibadah haji bagi 2023 akan diberikan kepada bakal jemaah yang tersenarai menunaikan ibadah itu pada tahun 2020 diikuti 2021 dan 2022 dan seterusnya mengikut prinsip sistem pendaftaran terbuka sedia ada. Ia disebabkan penangguhan ibadat itu akibat pandemik COVID-19 selama dua tahun dan mengikut konsep mendaftar dahulu didahulukan yang telah dilaksanakan sejak 1995. Tabung Haji dalam satu kenyataan berkata terdapat kekosongan pada setiap musim haji disebabkan permohonan penangguhan giliran atas pelbagai sebab seperti kesihatan, pendidikan anak dan sebagainya. Walaupun kekosongan berkenaan akan diisi dengan senarai jemaah yang menunggu atau pertimbangan diberikan kepada mereka yang membuat permohonan rayuan. Pemilihan rayuan haji dilakukan berpandukan kriteria-kriteria tertentu dengan rayuan mahram diberikan keutamaan. Setakat ini, seramai 3.8 juta pendeposit tabung haji telah mendaftar dan menunggu giliran untuk menunaikan rukun Islam kelima itu. Sepasang kekasih warga tempatan ditahan kerana disyaki terlibat memproses dan mengedar dadah jenis tumbuhan semula jadi dikenali sebagai mushroom. Timbalan Ketua Polis Kuala Lumpur Datuk Yahya Othman berkata suspek berusia 29 dan 30 tahun itu ditahan dalam Op Grace bersama 58 kg dadah berkenaan yang dianggarkan bernilai 1.4 juta ringgit. Suspek yang juga pelajar universiti tempatan itu diberkas di sebuah kondominium di Wangsa Maju pada Selasa lalu. Dalam operasi bermula pukul 6.30 petang, kedua-dua suspek pada mulanya ditahan di lobi kondominium berkenaan bersama 1 kg mushroom. Berikutan takapan itu, polis menyebut sebuah unit kondominium yang menjadi tempat tinggal pasangan tersebut telah menemui sejumlah besar dadah terdiri daripada 57 kg mushroom dalam beberapa guni, 17.7 gram ganja serta 23 botol cecair vape yang mengandungi dadah. Hasil maklumat dan risikan mendapati suspek dikesan aktif menjual dadah dalam bentuk rokok dan cecair vape melalui media sosial sejak tiga bulan lalu. Tambah Datuk Yahaya, suspek lelaki yang mengambil jurusan Sains Komputer membeli bekalan dadah mushroom dari luar negara daripada pembekal melalui dark web. Suspek lelaki didapati mempelajari cara-cara memproses mushroom sebagai rokok dan cecair vape secara dalam talian. Teman wanitanya pula yang berkelulusan diploma pengurusan hotel sebagai pembantu. Hasil saringan urin mendapati kedua-dua suspek negatif dadah manakala suspek lelaki mempunyai satu rekod lampau berkaitan kes dadah. Kes disiasat di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Suspek direman selama tujuh hari sehingga 18 Oktober bagi membantu siasatan. Polis Johor menahan seramai 11,472 individu atas pelbagai kesalahan dadah menerusi optapes yang dijalankan di seluruh negeri sepanjang tempoh 1 Januari hingga Rabu lepas. Ketua Polis Johor, Datuk Kamarul Zaman Mamat berkata operasi ini dijalankan Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik JSJN Negeri melibatkan kawasan panas atau hotspot antaranya jeti-jeti nelayan, projek perumahan rakyat PPR, Port Penagih dan kawasan Felda. Beliau berkata sepanjang operasi tersebut seramai 23,973 individu telah diperiksa dengan 11,472 daripadanya ditahan atas pelbagai kesalahan dadah. Tindakan itu dapat mengurangkan aktiviti penyalahgunaan dadah dengan mengeluarkan pengedar serta penagih dadah dari kelompok masyarakat melalui tindakan pemenjaraan untuk tempoh antara 5 hingga 7 tahun. Beliau kata dalam operasi yang dijalankan itu sebanyak 2.94 tan dadah bernilai 12.43 juta ringgit berjaya dirampas. Baik saudara-saudari kita akan berhenti berehat seketika dan akan kembali selepas ini. Eh, mana kita nak mundi? Assalamualaikum, salam sejahtera. Apa khabar anda semua? Beri saya satu minit boleh untuk hashtag Fakta PRU. Kali ini mengenai tempat mengundi. Marilah mari, pergi mengundi. Anda mempunyai kad pengenalan bukan? Dengan segala butiran yang terdapat pada kad pengenalan warga negara Malaysia, pihak SPR dapat menentukan tempat mengundi anda melalui kaedah-kaedah ini. Yang pertama, lokaliti iaitu taman atau kawasan perumahan seorang pemilih menetap. Penentuan tersebut adalah berdasarkan alamat yang dinyatakan dalam kad pengenalan pemohon. Kedua, daerah mengundi iaitu pusat mengundi yang berdekatan dengan alamat pemilih. Yang ketiga, Dewan Undangan Negeri atau DUN iaitu gabungan beberapa daerah mengundi akan membentuk satu DUN. Dan yang keempat, Parlimen. Dua atau lebih DUN apabila digabungkan akan membentuk satu bahagian. Bahagian pilihan raya parlimen kecuali wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Putrajaya dan Labuan hanya mempunyai bahagian pilihan raya parlimen dan tiada duduk. Hashtag Fakta PRU. Jumpa lagi. Marilah, mari. Baik, kita masuk ke segmen terakhir. Kita segmen notifikasi. Bagi warga Melaka, jangan lepaskan peluang untuk serbu jelajah aspirasi keluarga Malaysia Melaka bertempat di Pusat Dagangan Antarabangsa Melaka MITC Air Keroh. Melaka yang telah bermula pada hari ini sehingga ahad 16 Oktober dari pukul 9 pagi hingga 9 malam. Pelbagai aktiviti dan jualan murah ada di sana. Jom meriahkan JAKM Melaka. Baik, sebentar saja lagi anda dapat saksikan Grandstand Jelajah Aspirasi Keluarga Malaysia Melaka oleh dua pengacara hebat RTM, Nadine Nordin dan juga Munawar Azmi. Mereka akan ditemani oleh seorang panel jemputan, Profesor Emeritus Dr. Bajoya Badai, Sekolah Siswazah Perniagaan Universiti Tun Abdul Razak pada pukul 4 petang nanti. Baik. PRU15 permohonan pemerhati dibuka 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 mulai 11 hingga 21 Oktober 2022 anda dibenarkan buat pemerhatian bagi proses pilihan raya seperti proses penamaan calon berkempen mengundi awal proses mengundi pengiraan undi penjumlahan undi dan juga pengisytiharan keputusan pilihan raya. Layari portal SPR untuk muat turun borang permohonan dan maklumat lanjut. Permohonan sebagai pemerhati mewakili organisasi tertakluk kepada syarat yang telah ditetapkan. Berikut merupakan jenis-jenis pengundian di Malaysia, pengundian pos, diadakan lebih awal iaitu sebaik saja kertas undi dicetak Kemukakan kertas undi yang telah ditanda ke Pejabat Pegawai Pengurus SPR selewat-lewatnya jam 5 petang pada hari mengundi. Bagi pengundi tidak hadir kerana menjalankan tugas pada hari mengundi seperti anggota tentera dan pasangan dan juga anggota polis dan pasangan dan juga anggota pasukan gerakan am PGA. Bagi pengundian awal, diadakan lebih awal iaitu tidak kurang 3 hari sebelum tarikh pengundian biasa. Ia melibatkan anggota tentera dan pasangan, anggota polis dan pasangan dan juga anggota pasukan gerakan am PGA. Kertas undi yang ditanda akan disimpan dengan selamat dan akan dibuka pada bagi pengiraan pada 5 petang di hari pengundian sebenar. Bagi pengundian biasa bagi pemilih biasa yang akan mengundi pada hari mengundi Baik, ini berita baik bagi warga Cyberjaya dan juga daerah Dengkil. Pembukaan Hospital Cyberjaya, pengoperasian Hospital Cyberjaya akan dilaksanakan secara berfasa bermula 11 November 2022. Manakala Klinik Kesihatan Cyberjaya akan mula operasinya pada 1 November 2022. Baik, ini ada berita gembira untuk warga Melaka bagi mereka yang menjembru jelajah aspirasi keluarga Malaysia pengurangan kadar kompaun saman PDRM sehingga 50%. Semua saman layak mendapatkan Dapat diskaun kecuali saman-saman yang saya akan umumkan Saman kemalangan, samangan, saman lampu isyarat merah, saman menggunakan lorong kecemasan Saman memotong di garisan berkembar Dan Jelajah Aspirasi Keluarga Malaysia bermula pada hari ini sehingga 16 Oktober 2022 Daripada pukul 9 pagi dan juga 9 malam Baik, bagi mereka yang ingin pergi ke Jelajah Aspirasi Keluarga Malaysia Perkhidmatan bas ulang alik percuma akan diadakan bagi setiap 2 jam di Stadium Tun Fatimah, Aeon Ikeroh, Dataran Bersejarah Ikeroh, pergi dan balik setiap 2 jam mulai pukul 11.30 pagi hingga 8.30 malam. Baik, saya ingin notifikasi tadi mengakhiri. Pastikan saya edisi 14 Oktober 2022. Ingat, pastikan saya baru kongsi. Tak pasti jangan kongsi. Anda boleh dikenakan tindakan undang-undang di bawah Akta Komunikasi 1998. Baik, sehingga kita berjumpa lagi pada minggu hadapan. Assalamualaikum